Seriously, keyboard ni memang padu untuk gaming dan kerja-kerja office. Ada rainbow backlight dengan 10 jenis efek cahaya. Nak gaya simple, cool atau flashy, semua ada. Tak suka feel switch yang sedia ada, tukar je. Switch dia jenis swappable 3 pin. Plus, guna wire USB, plug and play je. Tak ada delay langsung, lancar je. Keyboard ni ada backside display. Boleh laraskan ketinggian mengikut keselesaan korang. Saiz layout 60% memang menjimatkan ruangan meja. Jadi kalau korang nak keyboard yang stylish, compact dan power macam ni, cepat-cepat grab Z Friend T62. Confirm puas hati. Link ada disediakan.